Sentex dan Huawei Teknologi Malaysia Sdn Bhd telah menandatangani sebuah memorandum persetujuan pada tahun 2017 untuk membekalkan bakat untuk infrastruktur ekonomi digital. Melalui perkongsian ini, Sentex bakal menjadi rakan latihan pakar yang pertama dalam rantau Asia Tenggara. Dalam usaha untuk melatih anak-anak muda, Huawei akan melaksanakan program pakar yang merangkumi pengkomputeran awam, Internet of Things, 5G dan banyak lagi. Digital Academy program ni kita mulakan 2017 selepas kita melawat Shenzhen. Kita pergi dengan Ketua Menteri kita, dengan Deputy Chief Minister Dato' Ahmad Douglas Sugah. Kita pergi dekat Shenzhen, Beijing, Shanghai dan sebagainya. Kita lihatlah China, macam mana China berkembang kan. Jadi kita waktu tu kita sempat juga pergi dekat Shenzhen Technology Park untuk Huawei. Di situlah saya jumpa dengan Huawei punya Chief Operating Officer. Kita duduk borak-borak waktu tu, cakap Sentex ni ada tapi kita tak tahu pasal digital ni. So dia cakap okay, we can help you. Inilah Huawei ni. Huawei ni sebelum dia memang advisor untuk state government kan, untuk digital economy dia ada beberapa advisor. Huawei is one of them lah. Waktu kita pergi Shenzhen, so lepas tu kita sign agreement dengan Huawei. Kita buat 9 program dengan Huawei sekarang ni. Kita hantar kita punya tenaga pengajar 12 orang pergi China. Waktu tu yang ada master's degree, yang ada engineering degree, kita hantar kat sana. Ada 6 exam dia kena sit dalam masa 4 bulan setengah. So dia orang alhamdulillah dah lulus. Lepas tu dia orang boleh mengajar lah. So 2017-18 tu kita buat kita punya Digital Academy Center lah dekat sini. Nanti kita pergi lihat kan Digital Academy. Kita ada 9 program dengan Huawei. Itu digital lah. Itu yang besar sekali sekarang ni. Nak datang ke Sentex Huawei SMA Lab, Digital Lab yang kita buat dekat sini. Kita ada 6 training programs dekat sini yang kita lihat tadi, yang base station punya training program. Kat sini kita ada data center training program, data center energy training program, fiber optics training program, cloud computing dan sebagainya. So ada 6 main training program yang kita buat. Dekat belakang ni saya ni kita lihat partner-partner yang buat ni kan, Sentex, Huawei dengan SMA. Ini adalah inisiatif 3 organisasi ni untuk memajukan lagi digital teknologi dekat Sarawak. So yang atas tu nama dia Senhua. Ini adalah aspirasi Ketua Menteri kita waktu dia datang dekat sini merasmikan tempat ni. Dia sebutkan teknologi bersama antara Sentex dengan Huawei. So dia panggil nama tu Senhua. Maksud dia naik. Dalam Mandarin tu it means going up lah. So ini adalah aspirasi beliau dalam Digital Lab ni. This is our first module yang kita buat dengan Huawei programs. 3 main programs yang kita buat untuk student-student yang ada SPM, ada degree, kita boleh masuk kat sini lah. This is what we call the installation. Untuk base station installation, the first part of the digital economy, kita kena service dia punya backhaul. So tempat ni adalah 3 programs yang kita buat dengan Huawei. Our trainers have been trained dengan Huawei 4 bulan setengah dekat China lah previously. Sekarang ni dia mengajar dekat sini lah untuk program-program ni. Jadi student ni, alat ni adalah alat base station. Real base station punya device yang kita ada dekat Sentex ni, ada 5 set kat sini. Student-student kita akan belajar daripada teori dia sampai praktikal, how to install base station. Jadi tower-tower yang state dah plan kan, this is very relevant untuk installation dekat state lah. Tower-tower yang kita buat SMA 300. Untuk lab ini, kami ada 2 kursus yang disediakan, iaitu Data Center Network Equipment dan satu lagi adalah Site Power. Itu adalah untuk program Huawei Certified Specialist. Kami ada 2 training, Huawei Certified Specialist dan Huawei Certified IT Associate. Okey. Untuk Huawei Certified IT Associate, dekat sini ada 4 training yang disediakan, iaitu untuk routing and switching. Satu lagi adalah security, cloud dan juga untuk storage. Itu adalah 4 training di bawah HCIA. Untuk program hardware installation, para pelajar akan diajar untuk install hardware, untuk server ataupun IT equipment, dan satu lagi adalah untuk energy
diorang akan install hardware installation untuk UPS ataupun uninterruptible power supply. Okay, itu semua adalah untuk HCS. Untuk HCIA program pula akan belajar configuration untuk routing and switching for router dan switch punya produk. Kemudian untuk firewall iaitu security, dan untuk cloud dan juga storage. Itu semua adalah part configuration ataupun advance punya level lah untuk training. Okay? So student yang ambil course ni, peluang pekerjaan dia adalah dalam server ataupun install IT equipment lah, installer untuk server room ataupun IT equipment, dan adalah untuk untuk software untuk bahagian energy juga, okay, ataupun power supply. Okay, so one of the advantage untuk student yang ambil untuk energy adalah yang ada kelulusan dalam bidang electrical atau elektronik lah. So students advisable untuk if they have electrical background, so it's good for them lah. Dan satu lagi for HCIA iaitu advanced program. Benda ni adalah higher level untuk data center. So di sini diorang akan belajar configuration dan diorang more to engineer yang akan monitor server, router and switch product, everything. So di situ satu peluang pekerjaan untuk mereka yang graduates dalam HCIA as well. Due to pandemic, now people going towards the what we call this the immersive training. Apa maksud immersive? Kita bring the content into reality, into life macam ya. So this is part of one of our training program. We call it EON Certified Advanced XR Developer. Okay, it is a 10-month program. Actually, a 4-month. 4 months for the developer program. Okay, and then another 6 months where they attach to the, for example, maybe we will attach them to the sectors, to industry sectors, for them to experience. They learn and they experience the technology, and then try to connect it with the industry, something like that. That's the thing yang kita try to nakyakan lah. Okay, so why immersive training tu important? Firstnya, save cost lah. Second, in terms of safety. So imagine kita mun dalam practical, mun kita mula practical dekat real scenario, real location, zatnya akan what we call that, zatnya akan exposed with risk, kan? So bila ada kat tu, okay, kita boleh mula simulation. For example, even macam let's say emergency cases, macam fires, macam nak kena yang bahaya semua tu. So kita can simulate benda ya, as if then they can prepare themselves, they can respond to that. That is one of the advantages as well. Kelebihannya juga lah. Ini adalah wedding simulator yang kita beli daripada Sweden. So tujuan kita beli ini ialah untuk mempercepatkan kemahiran skill untuk budak-budak yang kita ajar. Untuk konvensional, secara biasa yang dipraktis oleh institut sebelum ini, pelajar terpaksa mengambil 1 hari untuk menyiapkan 1 piece latihan. Tetapi dengan simulator, mereka akan boleh mengulang kaji sebanyak 80 kali 1 hari. So mereka dapat menjimatkan masa lah dan menjimatkan kos. So, tujuan wedding simulator ini adalah dia dapat memberi tahu kepada kita apa kesilapan yang kita lakukan, apa perkara yang perlu kita lakukan sebelum dan selepas dan semasa mengimpal. So saya boleh tunjukkan sekarang cara dia. So pertama kita dah set everything. So kita letak ni di kepala kita. Tunjukkan tip di hadapan benda yang akan kita himpal. Dan kita akan nampak bahan
kimpal kita telah bertukar daripada gambar yang biasa kepada gambar berbentuk logam. So markah saya di sini adalah 97/80, bermakna saya lulus. Dan sini sekiranya kita melihat di sini, dia ada walk angle, trouble angle, contact tip, wedding distance, maksudnya jarak wedding, trouble speed kita, M kita, velocity memang 0, bermakna lulus. Sepatah 5 memang lulus. So ini voltage kita, wire speed, gas, mana kita tepat. 5G itu membolehkan transmisi dan telekomunikasi dilakukan dengan kadar yang lebih cepatlah. Contoh dalam pemprosesan data yang dapat dilakukan secara efektif dan cepat. So macam di Sentex, pembangunan 5G seperti yang kita tahu sebelum itu Sentex telah launch first 5G in Sarawak. So pembangunan 5G di Sentex membolehkan aplikasi-aplikasi seperti sistem bandar pintar dibangunkan di Sentex. Macam di Sentex kita sistem 5G melalui 5G yang kita ada di Sentex adalah macam security, keselamatan, CCTV, utilities, pengurusan air, elektrik, environment. Lepas ya di masa akan datang mungkin ada autonomous vehicle melalui 5G pun rangkaian lah. So apa benefit yang dapat orang Sarawak dapat daripada teknologi 5G itu bila adanya infrastruktur dan teknologi 5G yang boleh diakses di luar bandar yang membolehkan contohlah sistem pembelajaran dilakukan secara maya lah. So kebanyakan pelajar-pelajar di luar bandar ataupun komuniti di luar bandar tidak perlu datang ke bandar, segala maklumat dan data dapat diakses melalui sistem 5G itulah. So selain daripada mungkin aplikasi daripada teknologi 5G itu contohnya macam perubatan, informasi, entertainment, hiburan, semua dapat dilakukan melalui rangkaian 5G dan teknologi 5G. Provided that kita ada infrastruktur 5G yang lengkap untuk seluruh Sarawak. Sebagai sebahagian daripada 81 inisiatif oleh Datuk Patinggi Abang Abdul Rahman Zohari bin Tun Abang Haji Openg, Ketua Menteri Sarawak yang ke-6, Sentex mempunyai matlamat untuk melahirkan anak-anak kelahiran Sarawak yang berkebolehan tinggi dalam dunia teknologi yang kian pesat membangun. Sentex juga berperanan untuk memberi peluang kepada anak-anak muda untuk menjalani latihan kemahiran dan pembangunan dalam bidang digital. Ini akan dapat membantu mempersiapkan negeri dalam visinya untuk mencapai status bandar pintar dan membuka lebih banyak peluang pekerjaan untuk belia Sarawak dalam beberapa tahun akan datang.